Masih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurrati a'yunina wa qurrati Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa shafi'uhu wa qaliluhu. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat yang ke-10 muka surat Al-Iman ayat 47. Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. Ayat ke-10 ini masih lagi berkaitan dengan ayat yang telah kita pelajari seperti pada ayat yang ke-9 dan ayat ke-8. Kerana maksud pada waw di sini adalah waw yang ba'du, yang dimaksud lagi mengikut daripada kisah ataupun ayat sebelum itu. Di mana ayat sebelum ini Allah Subhanahu Wa Taala mengkaitkan tentang orang-orang Ansar, penduduk yang Madinah, yang mana mereka mencintai orang-orang Muhajirin, orang-orang berhijrah. Dan ada dua golongan. Cuma Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan pula pada ayat ke-10 golongan yang ketiga, yang mana mereka bukan Muhajirin, mereka juga bukan Ansar, tetapi mereka adalah ja'u min ba'dihim. Ja'u, mereka itu ramai-ramai, satu jumlah yang lebih besar daripada Muhajirin dan juga Ansar yang datang setelah mereka. Setelah mereka ini dikaitkan dengannya Muhajirin dan juga Ansar, yang mana keduanya itu dikaitkan juga nisbahnya para sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa sahabat baginda Rasul, sahabat Rasulullah adalah orang yang beriman pada Rasulullah, sezaman dengan Rasulullah, dua mata melihat Rasulullah, dan sekiranya telinga dia tidak peka maka mendengar sabdaan Rasulullah. Sekiranya dia buta pula maka dia mendengar sabdaan Rasulullah. Sekiranya dia tidak buta, dia peka, maka dia melihat Rasulullah walaupun tidak mendengar sabdaan Rasulullah, dan matinya mukmin, maka itu sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada seseorang di antara mereka yang kita sebutkan namanya, melainkan kita akan menyebut radhiyallahu anhu. Dan ini telah disepakati oleh ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, radhiyallahu anhu. Walaupun mereka dulu musyrik, walaupun mereka dulu pembunuh, seperti mana Abu Sufyan, dia adalah orang ketua kabilah yang besar di Mekah, yang mengubah di antara mereka, di antara orang-orang dia membunuh ramai orang mukmin, ramai orang Islam. Tapi kemudian dia masuk Islam, maka dia pun radhiyallahu anhu. Begitu juga Wasi yang pernah membunuh Sayyidina Hamzah, dia juga adalah radhiyallahu anhu. Begitu juga Suraqah bin Malik yang kisah waktu Rasulullah SAW hijrah, lalu dia naik kuda pergi kejar baginda Rasulullah SAW, sehinggalah dia dan kudanya terperisok dalam tanah. Dan Rasulullah juga yang bantunya, sehingga pada fasa juga tahun yang ke-8 hijrah, Suraqah bin Malik ini pun masuk Islam. Dia juga radhiyallahu anhu.
Tidak boleh dinafikan. Tidak boleh dinafikan pada khalifah Islam Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhu. Sekiranya dikaitkan dengan anaknya walaupun masih kecil, tapi dua mata melihat Rasul, maka dia juga sahabat. Antaranya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Abbas itu adalah ayahnya. Ayahnya itu pula adalah bapa saudara Rasulullah. Dia juga radhiyallahu anhu. Abdullah ini Allah ridha, bapanya Abbas juga Allah Subhanahu wa taala ridha. Seperti mana Sayyidina Umar, seorang anak bernamanya Abdullah, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Jadi tidak boleh dinafikan. Jadi anak Sayyidina Umar itu Abdullah radhiyallahu anhu, bapanya Umar radhiyallahu anhu. Lalu digabungkan keduanya dibaca radhiyallahu anhu. Cuma ulama kita khilaf selain daripada mereka. Adakah boleh disebut radhiyallahu anhu? Lalu kita tanya siapa yang dimaksudkan? Siapa yang dimaksudkan? Kalau sekiranya seorang wanita radhiyallahu anha, tapi selain daripada mereka. Mereka bukan sahabat, tetapi mereka juga mukmin. Mereka orang saleh. Mereka itu di kalangan kubara, fuqaha. Seperti mana kita kata Imam Syafi'i, adakah boleh kita menyebut radhiyallahu anhu? Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Di mana mereka itu bukan sahabat, tapi mereka tabi' dan juga tabi'in. Tabi'in. Ulama kita khilaf. Sebagian ulama menyatakan diperbolehkan. Sebagai ulama kata bahawasanya perkara ini boleh jadi tengah-tengah. Apa maksud tengah-tengah? Ya, disebabkan daripada dia, maka ramai umat Islam mendapat contoh tauladan dengan contoh tauladan baginda Rasulullah melalui beliau imam-imam ini, maka radhiyallahu anhu. Maka Allah Subhanahu wa taala juga meridai imam-imam ini. Maknanya imam-imam mujtahid disebabkan radhiyallahu anhu itu dikaitkan dengan ucapan sebutan para salafus salih yang terdahulu. Satu. Yang kedua pula radhiyallahu anhu kembali balik kepada pengikut-pengikut dia. Dan mereka bukan sahabat, mereka juga bukan tabi'in, kemudian. Lalu melalui guru inilah tersimpan yang ilmu Islam, ilmu akidah, ilmu syariah, yang mereka di kalangan para salafus salih. Seperti mana contoh kita sebut Abu Hasan Asy'ari, begitu juga Al-Maturidi, ataupun Imam Tasawuf Abu Junaid Al-Baghdadi, Bani bin Dinar, ada sebagai ulama kerana dia pemimpin baginya umat Islam, maka dia pun radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Selain daripada mereka kata ulama tidak disebut radhiyallahu anhu, mereka disebut rahmatullahi alaihi. Itu. Sekiranya mereka telah wafat, rahmatullahi alaihi. Itu. Sekiranya belum wafat, belum meninggal, jangan boleh kita sebut radhiyallahu anhu. Betul, begitu juga jangan sebut padanya rahmatullah. Radhiyallahu anhu pun tidak boleh, rahmatullah pun tidak boleh. Sebab radhiyallahu anhu semua yang telah wafat. Rahmatullahi alaih juga yang telah wafat. Yang masih hidup, hafizahullah. Itu. InsyaAllah kita minta pengusi kita buat ucapan. Moga-moga pengusi kita rahmatullah ini pengucapan yang menarik bagi kita. Kita pun sebut rahmatullah yang adil. Dia pun ucap. Moga-moga kita semua rahmatullah yang adil. Rahmatullah ni maknanya lebih pada orang yang telah meninggal dunia. Sekiranya dia masih hidup, hafizahullah alaihi. Semoga Allah Subhanahu wa taala memelihara dia, memanjangkan usia macam itu. Jadi itu dasar di sudutnya akidah Islam. Ja'u min ba'dihim, iaitu orang-orang yang datang sesudahnya mereka. Itulah para tabi'in, dan kata ulama, ini tidak terkhususkan para tabi'in, melainkan sehinggalah sampai hari kiamat. Bila sampai hari kiamat, maka kita juga termasuk. Tabi'in itu ada dua makna. Satu makna adalah mereka tidak sezaman dengan Rasulullah. Bukan.
Mereka itu sezaman dengan zaman Rasulullah, cuma tidak sempat belajar dengan sabdaan langsung daripada Rasul. Dan mata pun tak langsung lihat Rasul. Tapi sezaman. Dan mereka Islam. Okay. Kalau sekiranya suatu mereka sezaman dengan Rasulullah dan mereka tidak Islam sewaktu Rasulullah masih hidup. Begitu. Masa Rasulullah masih hidup, mereka tidak mahu masuk Islam. Setelah Rasulullah SAW pun wafat, barulah mereka masuk Islam. Cuma ada ulama-ulama mereka ni tabi'in ataupun tidak. Sebagai ulama kata tabi'in cuma tabi'in yang belakang, bukan tabi'in yang utama. Kerana tabi'in yang utama sewaktu Rasulullah hidup, dia sempat masuk Islam. Antaranya kisah yang masyhur adalah Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni. Begitu juga Qais. Itu Laila Majnun. Lelaki itu nama Qais. Perempuan itu nama Laila. Dia sezaman Rasulullah SAW. Dia Islam. Masa dia mari nak buat haji, nak kerja haji, Arafah dengan Rasulullah tak sempat. Dia meninggal di tengah jalan padang pasir. Qais itu. Qais namanya Qais lah. Macam mana? Yang laki-laki itu. Jadi sebagai ulama kata, dia boleh dikatakan tabi'in sebab dia sempat masuk Islam pada zaman Rasulullah SAW. Itu salah satu contoh tabi'in yang sezaman dengan Rasulullah. Itu yang pertama. Yang kedua adalah tabi'in yang tidak sezaman dengan Rasulullah, cuma mereka adalah sezaman dengan zaman yang para sahabat. Dua mata melihat sahabat, telinga mendengarnya apa yang dibicarakan oleh sahabat dan apa yang diriwayatkan oleh sahabat. Antaranya Imam Abu Hanifah pernah meriwayatkan hadis sampai kepada Anas bin Malik, yang meriwayatkan hadis sampai ke Rasulullah SAW. Apa maknanya? Imam Abu Hanifah, Imam Malik pernah meriwayatkan hadis daripada Anas bin Malik, talabul ilmi faridatan ala kulli muslim. Dia dengar langsung pada Anas bin Malik. Dan dia tabi'in sempat dengan zamannya para sahabat Rasulullah SAW. Walaupun itu kata ulama, ketika Imam Malik dan juga Imam Abu Hanifah mendengarnya apa yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, keduanya masih remaja. Dan satu-satunya sahabat Rasulullah yang wafat yang terakhir adalah Anas bin Malik. Usianya panjang atas doa Rasulullah. Bagi kata ulama usianya 150 tahun. Sebagai ulama kata usianya 180 tahun. Sebagai ulama kata usia 200 tahun. Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anaknya sangat ramai sampai kita kenal anak ni mak yang mana ni. Kita dengar pun seronok kalau macam itu. Mana ramai sangat itu. Bahkan tanya nama siapa? Banyak unjuk karam orang ni. Tapi dia tahulah anaknya cuma nama saja. Itu. Muncul dia lupa nama anak dia, kalau lupa nama isteri dia. Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Jadi tabi'in tadi ada Imam Abu Hanifah, Imam Malik adalah tabi'in, dan sebagian lagi antaranya Imam Hasan Al-Basri. Dia bertemu dengan Sayyidina Ali, dia bertemu dengan sebagian sahabat Rasulullah SAW dan meriwayatkan beberapa ilmu secara langsung daripada Sayyidina Ali. Satu riwayat antaranya Hasan Al-Basri sempat disusui oleh isteri Rasulullah SAW waktu dia bayi. Ibundanya Imam Hasan Al-Basri itu kira khadam isteri Rasulullah SAW. Jadi ada di antara isteri Rasulullah SAW ada susu. Kebiasaan orang Arab dulu memang itu. Kadang-kadang anak tidak ada, susunya ada. Lalu bila si ibu pun pergi dah angkat air ke apa, lalu isteri Rasulullah SAW pun menyusul akan Imam Hasan Al-Basri. Sehingga barakah dengan apa yang disusui oleh si baginda Rasulullah, maka dia berdarahkan imam pada barakah Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu. Sebagai ulama pun ibu dia pada radhiyallahu anhu walaupun tidak sahabat.
Itu tabi'in. Hasan al-Basri dan ramai lagi di antara ulama-ulama kita. Lalu bagaimana dengan Imam Syafi'i? Bagaimana dengan Imam Ahmad? Sufyan al-Thawri sebagai ulama kata mereka adalah tabi'in. Maksudnya adalah mereka belajar ilmu mengambilnya dengan yang tabi'in dan tak sempat ambil ilmu dengan para sahabat dan berapa jauh sikit. Tak senang belajar macam-macam dengan sahabat, seorang sahabat pun tak ada. Dah wafat semua. Itu tabi'in. Jadi ini contoh-contoh kata ulama-ulama. Oleh kerana itulah dalam satu periwayatan, antaranya periwayatan yang ilmu Islam talim-nadinya adalah sampai kepada tabi'in, kemudian tabi'in sampai ke sahabat Rasulullah, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma tabi'in dipecah tiga. Tabi'in dipecah tiga. Makna yang awal, yang pertengahan, yang belakang. Yang paling hampir itu adalah tabi'in akbar, seperti mana Imam Abu Hanifah, Imam Malik, sebab dia sangat hampir dengan sahabat. Tapi ini yang kecil menunjukkan bahawasanya dia dah hampir, dah jauh sangat dengannya sahabat baginda Rasulullah. Maknanya dia sudutnya usia itu juga. Dan sebagai ulama kata, disebabkan dia tabi'in besar sebab sempat belajar dengan beberapa orang sahabat, bukan seorang. Imam Abu Hanifah, Imam Malik sempat belajar lebih pada 5 orang di antara para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu pengkhususan. Tetapi secara umumnya walladzina ja'u min ba'dihim, iaitu orang-orang Islam yang beriman sampai hari kiamat. Sampai hari kiamat. Lalu ayat ini termasuk lagi itu. Dan orang-orang yang datang setelah daripada Muhajirin dan juga Ansar, itulah orang-orang sampai hari kiamat. Jadi termasuk itu. Sebagian lagi kata ulama-ulama, walladzina ja'u min ba'dihim adalah orang yang masuk Islam pada zaman Rasulullah, tetapi setelahnya Fatul Mekah. Muhajirin Islam sebelum Fatul Mekah, disebabkan mereka Islam bersama Rasulullah. Maknanya di tangan Rasulullah waktu dia di Mekah, tapi hijrah Rasulullah. Kemudian pula Ansar. Ada di antara mereka sebelum Rasulullah sampai ke Madinah, mereka telah Islam. Ada di antara mereka Islam ketika mana Rasulullah sampai di Madinah, maka mereka sahabat Rasulullah. Tetapi ada di antara sahabat Rasulullah SAW bukan Muhajirin, bukan Ansar, tapi mereka sempat masuk Islam setelah itu. Lalu sebagai ulama kata, min ba'dihim adalah seperti mana Salman al-Farisi, seperti mana Abu Sufyan, seperti mana isterinya Hindu, dan beberapa lagi sahabat Rasulullah SAW. Kemudian maksudnya, kemudian sebagai ulama menyatakan adalah pada Fatul Mekah. Disebabkan ada di antara orang Islam di Mekah yang telah Islam sewaktu Rasulullah berada di Mekah sebelum hijrah. Lalu mereka nak hijrah dengan Rasulullah. Lalu Nabi kata, la hijrah ba'da al-fathi, tidak ada lagi hijrah setelah Fatul Mekah. Yakni kamu boleh ikut aku ke Madinah, tetapi kamu bukan muhajirin. Ayat ini min ba'dihim. Ayat ini. Ulama kita itu salah satu daripada penafsirannya. Oleh kerana itulah kata ulama, berdasarkan ayat ini, maka ulama menyatakan bahawa umat Islam hanya ada 3 golongan. Yang pertama adalah Muhajirin, yang kedua Ansar, yang ketiga selain daripada mereka, tetapi keimanan mereka jelas. Keimanan jelas maksudnya adalah mereka akidahnya kembali dengan akidah para sahabat yang Muhajirin dan juga para sahabat yang Ansar. Akidahnya itu. Apa maksudnya? Mereka bukan golongan yang mencipta akidah sendiri, al-ihwal iman sendiri, tanpa melalui para sahabat Rasulullah SAW. Oleh kerana itulah kata ulama, berkaitan akidah, kita bertaklid dengan akidah di para sahabat Rasulullah SAW. Walaupun kita bertaklid dengan akidah di para sahabat Rasulullah, tetapi kita bertaklid dengan cara yang ilmiah, ilmu, dalil dan hujjah. Kerana para sahabat Rasulullah SAW semua mempunyai iman
dengan dalil dan hujah, bukan sekadar mengikut-mengikut. Itu namanya apa? Iman yang bertaklid pada awal zaman Rasulullah. Tetapi kemudiannya kalau tidak dikaitkan iman secara taklid pada zamannya para sahabat Rasulullah, dia jadi lain. Seperti mana hari ini iman itu pecah pada beberapa bahagian. Cara kita mengambil nama belajar iman, yang pertama secara taklidi, ikut-ikut saja. Bagaimana kita mengikut? Kita ikut tanpa dalil. Kita berpegang tanpa ada hujah. Dan kita tidak tahu apa hujahnya, kita tidak tahu dalilnya, akan tetapi kita tak buat pertanyaan, melainkan kita terima saja. Mudah. Seperti mana contoh anak-anak kecil belajar. Allah Subhanahu Wa Taala pencipta alam semesta. Kita pun mempercayai, kita beriman. Tapi ada dalilnya, kita tidak tahu. Ada hujahnya. Kita tidak tahu, tapi kita meyakini, kita ada tasdik fi qalbi. Maka itu adalah iman taklidi. Bagi orang awam, wajib ikut iman yang ini. Kenapa? Kerana dia tak menguasai cabang-cabang akidah Islam. Jagalah istidlal. Istidlal adalah mencari dalil-dalil. Kalau dia jumpa dalil pun, dia tak boleh nak menyelam dengan dalil tersebut. Lalu akhirnya kewajiban baginya adalah taklidi, ikut. Guru kita datang, dia mengajar kita. Dan kitab itu lebih kepada untuk kita orang awam. Dia sebab apa? Dalam kitab itu cerita dia. Allah Subhanahu Wa Taala sifatnya sekian. Allah Subhanahu Wa Taala pada perbuatannya sekian. Takdir Allah gini. Qada dan qadar begini. Tanpa ada dalil. Tanpa ada hujah. Itulah taklidi. Jadi kitab yang dipelajari itu sesuai dengan orang awam. Itu iman asas. Yang kedua kata ulama adalah al-iman al-haqiqi. Jadi iman para sahabat Rasulullah SAW ini bukan iman al-taqlidi semata-mata, tetapi iman mereka al-haqiqi, kerana mereka belajar langsung beriman dengan Rasulullah SAW. Barang siapa belajar iman langsung dengan Rasulullah, dia tidak ada dari taqlidi, melainkan dia langsung terus hakiki. Mengapa? Kerana Rasulullah apabila yang mengajar iman kepada para sahabat, Nabi mengajar dengan dalil ayat Quran. Lebih-lebih lagi apa yang disabdakan oleh Rasulullah itu adalah satu dalil. Oleh kerana itulah para sahabat belajar iman dengan Rasulullah secara langsung. Cuma semuanya adalah al-iman al-hakiki. Iman al-hakiki ini pula pecah menjadi dua. Satu iman istidlali. Melalui dalil seperti mana para sahabat bila saja mereka sebut tentang iman, maka ini ayat tentang walladzina yu'minuna bil ghaib, ini maknanya. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Lalu mereka menafsirkan makna ayat ini adalah sekian. Itu istidlali, itu hakiki. Itu iman para sahabat. Oleh kerana itu kita perlu berpegang dengannya iman para sahabat. Cuma yang kita tak mampu adalah berpegang amal-amal para sahabat. Itu saja. Dengan saya sebutkan sebelum ini, kita tidak akan mampu nak mengamalkan amalan para sahabat sehari semalam. Amalan. Tetapi yang kita diperintah mengikut yang para salafus salih ambil adalah berkaitan akidatul Islam. Itu yang perlu kita ketahui. Pada ketika itu syariat belum lengkap lagi. Pada zaman sahabat Rasulullah tidak terhimpun seluruhnya. Lalu siapa yang menghimpun seluruhnya adalah ulama-ulama mujtahid. Imam Hasan al-Basri berfatwa, Sufyan al-Thawri berfatwa, Ibrahim an-Nakhai berfatwa. Tetapi fatwa mereka dalam bab ini aja, bab itu aja, bukan semua. Datang Imam Abu Hanifah, dia fatwa semua bahagian. Ayat Quran ada ayat-ayat hukum, dia mengambil nafsirkan di hukum seluruhnya. Begitu juga Imam Malik, begitu juga Imam Syafi'i, begitu juga Imam Ahmad. Yang empat ini mengapa kita berpegang dengan mereka? Sebab lengkap.
lengkap. Bahkan dalam kajian nyatakan bahawasanya dalam dunia hari ini yang paling besar sekali adalah mengikut empat mazhab ni. Kita di Indonesia adalah mengikut dalam mazhab Syafi'i. Kenapa boleh ikut dalam mazhab Syafi'i? Sebab lengkap. Apa yang lengkapnya? Usulnya, dasarnya, furu'iyahnya, usulnya, semua lengkap. Istidlal pada dalil dan istinbat pada mengeluarkan hukum, itu semua adalah jelas, itu semua adalah lengkap. Maka Rasulullah pun pernah bersabda bahawasanya kamu kena berpegang dengan pendapat yang banyak. Yang banyak kata ulama, yang lengkap barulah dia banyak. Contoh Quran itu sendiri pada zaman tabi'in yang terdahulu tak terhitung jumlah-jumlah kaedah bacaan Quran dan qiraat terlalu banyak. Lalu adalah ulama-ulama pun menyusun dengan riwayat yang mutawatir yang paling banyak dibaca oleh umat Islam dan disusun. Disusun sehinggalah kita pun baca qiraat Imam Hafan Asim. Imam Asim pula mengambil bacaan Quran pada sekian-sekian imam, daripada sekian-sekian imam. Imam ini pula mengambil daripada Zaid bin Thabit, Sayyidina Ali, daripada Ubay bin Ka'ab, daripada Abdullah bin Mas'ud, yang mereka semua mengambil pada Rasulullah SAW. Rasulullah mengambil pada Jibril. Mutawatir. Itu. Jadi oleh kerana itulah kita pengambilan Quran, begitu juga di sudutnya akidah pengambilan yang sama. Sebab akidah mesti mutawatir. Dia tak bolehnya daripada 1,000 ulama yang berfatwa, ada seorang ulama yang lain. 999 semua sama. Jadi tak boleh ambil yang satu yang lain itu. Itu di sudut kaedah kita mengambilnya ilmu Islam, dan di sudutnya ilmu iman mutawatir. Di sudut akidah mutawatir. Walaupun khilaf ni atas mutawatir juga. Pada dasar mutawatir. Cuma ulama-ulama kata khilaf yang tidak menjadi mutawatir kalau furu'iyah, sekadar yang furu' bukan usul, dia furu' saja. Disebabkan yang furu' itu antaranya ulama-ulama musyrik dulu ada yang tidak menyebutnya. Ulama kemudian baru menyebut. Disebabkan apa? Zaman itu berbeza. Keadaan pun pemerintah Islam pun ada perubahan-perubahan. Tidak sama sebagaimana pemerintahan pada zaman yang Abu Bakar Umar. Lalu ada juga bahagian-bahagian yang amalan-amalan dalam Islam dah ada yang baru. Quran pun telah diletakkan baris. Itu perubahan-perubahan. Walladzina ja'u min ba'dihim yaqulun, itulah mereka itu pun berkata, maksud berkata di sini adalah berdoa. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wahai Tuhan kami, ampunilah akan dosa-dosa kami dan juga dosanya saudara-saudara kami yang telah mendahului kami dari sudut iman. Ini iman hakiki. Itu. Jadi iman hakiki yang pertama istidlali, iman hakiki yang kedua kashfi. Kasyaf. Iman istidlali, kalau kita belajar beriman, mendalami, kita akan melihat iman melalui ilmu yakin. Ilmu yakin. Keyakinan ada tasdiqul qalbi, lalu melalui ilmu. Mana kita beriman kepada Allah berdasarkan ilmu, bukan sekadar dengar dan ikut, tapi ada ilmunya. Ini bacaannya, ini fatwanya, ini susunannya, ini kitabnya, ini ulama yang nyatakannya. Itu adalah ilmu yakin. Itu hakiki. Yang kedua hakiki adalah kashfi. Yang kashfi adalah menjadi ainul yakin. Dilihatnya iman melalui hati dia. Basirah. Ini adalah para sahabat Rasulullah SAW. Ini luar biasa. Seperti mana yang saya pernah saya sebutkan juga. Kisah sebagian para sahabat antara Anas bin Nadir. Sebelum dia syahid, dia terhidup bau haruman yang sungguh-sungguh harum. Lalu Rasulullah mengatakan, sesungguhnya adanya haruman syurga bermula pada Uhud. Uhud, dan kata Rasulullah, suatu ketika nanti Uhud akan berada dalam syurga. Itu ada sahih.
Dan kita mencintai Uhud dan Uhud mencintai kita. Dan bau syurga bermula pada Uhud. Lalu Anas bin Nadir ini pun ditanya oleh Muaz bin Jabal, "Wahai Anas, ke mana mahu kau pergi?" "Aku nak pergi ke harumannya syurga itu, kerana aku telah menghidu baunya." Kemudian dia pergi dan dia syahid. Anas bin Nadir. Jadi maksudnya apa? Iman seseorang sehingga kasyfi. Allah menghingga buatnya kasyaf. Sebab kasyaf ini ada kasyaf mata yang melihat, mata hati melihat, telinga yang mendengar, macam-macam lagi kasyaf yang Allah Subhanahu Wa Taala beri. Sehingga dah ada sesuatu yang bertasbih, pun yang mendengar tasbihnya, itu adalah iman yang hakiki kasyfi. Itu adalah ilmu yakin, melihat dengannya mata hati dia. Seperti mana kata Zainal Ali, aku melihat Allah dengan mata hatiku. Jadi apa maksudnya dengan iman dia? Yang Allah Subhanahu Wa Taala kata Zainal Ali, dia bukanlah dia rupa, dia bukannya ada wajah. Apa maksudnya? Seperti mana manusia. Allah Subhanahu Wa Taala itu wujud, tapi tidak ada kaitan seperti mananya manusia atau sifat manusia, perbuatan manusia. Maka aku melihat Allah Subhanahu Wa Taala itu. Itu iman siapa? Iman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Iman mereka ini para sahabat sebagai mereka, iman mereka adalah iman yang hakiki dan masuk pada kasbi, dan iman mereka adalah haqqul yakin, benar-benar iman. Seperti mana contoh ada di sebahagian tabi'in, Allah Subhanahu Wa Taala memberi kepada mereka iman yang hakul yakin. Apa maksud hakul yakin? Kalau berkaitan dengan sesuatu yang perlu diimani, seperti mana perkara-perkara yang gaib ataupun makhluk yang Allah cipta tapi gaib, maka kashfi tersingkap bagi dia. Bila tersingkap, maka bagi dia tidak gaib. Suatu ketika Umar bin Abdul Aziz, dia tabi'in, dia bukan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi dia orang hebat. Kata Imam Syafi'i, bagiku dia seumpama khalifah Islam yang kelima, Umar bin Abdul Aziz. Suatu ketika dia pingsan dalam masjid. Bila terjaga, bukan tanya, "Wahai Imam, apa yang kau lihat sewaktu kau pingsan?" "Syurga." "Allah memperlihatkan syurga padaku." Maka syurga bagi Umar bin Abdul Aziz tidak baik. Allah perlihatkan kepada dia. Itulah alladzina yu'minuna bil ghaib, orang-orang beriman terhadap yang gaib. Bila seseorang sampai peringkat hakul yakin, iman yang gaib itu dah tengok langsung tanpa gaib lagi. Seperti mana contoh, orang mati tak sama seperti mana orang yang masih hidup. Orang yang masih hidup beriman dengan barzah, beriman walaupun tidak pernah lihat. Orang yang dah mati, iman barzah mereka hakiki, hakul yakin. Kenapa? Kerana mereka melihat sungguh di barzah. Tapi tidak baik pun. Kita beriman dalam yang kubur nanti. Katanya malaikat muka dan nakir akan bertanya soalan kepada kita. Ma rabbuka, ma imamuka, ma kiblatuka. Kita beriman. Cuma orang yang dah mati benar-benar datang sungguh malaikat yang muka dan nakir. Maka bagi orang yang telah mati tidak gaib lagi. Itulah maksud alladzina yu'minuna bil ghaib, mereka beriman kepada ghaib yang secara hakiki. Hakul yakin. Jadi inilah sebahagian berimannya para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun begitu kata ulama-ulama kita, bahawasanya ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan umat Islam kita yang jauh min ba'dihim mendoakan para sahabat Rasulullah, Muhajirin dan juga Ansar agar kita ada hubungan dengan mereka. Disebabkan dia Rasulullah beriman di antara kamu sehingga dia mencintai Ansar dan juga Muhajirin. Kata Rasulullah SAW dalam hadis yang lain, termasuk iman ialah mencintai Muhajirin dan juga Ansar. Itu dikaitkan keimanan. Bahkan dalam Quran pun ada cerita tentang Muhajirin dan juga Ansar. Lalu oleh kerana itu dalam ayat ini kata ulama-ulama, Allah perintah kepada kita untuk mendoakan para sahabat Rasulullah melalui ayat ini. Bagaimana cara kita berdoa? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dan ini antara doa yang kita baca ketika mana takbirat
pada takbir yang keempat solat jenazah dan janaiz solat jenazah. Ini yang kita baca. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تحرمنا بعده واغفر لنا وله ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Itu. Cuma kata ulama-ulama kita, pertanyaan ini sering ditanya. Disebabkan pada zaman yang para sahabat pun ditanya. Lalu Aisyah menjawab. Contoh ini. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ. Jadi orang yang datang setelah daripada mereka. Jadi ini zaman sahabat Rasulullah. Lalu sahabat Rasulullah nak doa, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kepada siapa? Apa maksudnya di sini? Ini sahabat Rasulullah ni masih ada. Lalu Allah perintah doa, ya wahai Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami dan juga kepada saudara mara kami yang telah mendahului kami di sudut iman. Ini para sahabat Rasulullah. Lalu soalannya, siapa mereka yang sebelum ini? Lalu kata Aisyah, ahli kitab yang beriman. Okey, ahli kitab. Ahli kitab yang beriman. Lalu ulama kita ditanya pula yang lagi. Ini Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ini termasuk tak bapa kita, mak kita, tok nenek kita yang mati dalam keadaan sabaquna bil iman. Dulu-dulu mereka mati pun Islam dan beriman. Adakah doa ini termasuk untuk mereka juga? Kata ulama, termasuk. Jadi apa maksudnya? Dasarnya adalah orang setelah mereka sampai hari kiamat, tapi mendoakan untuk para sahabat. Begitu. Kalau mendoakan buat para sahabat, maka lapisan kita yang terdahulu, mak ayah kita, nenek moyang kita, tak termasuk. Tak termasuk. Kenapa? Sebab doa ini berkhususan kepada sahabat Rasulullah SAW. Sebagai ulama-ulama yang lain pula mengatakan bahawa termasuk asalkan mereka mendahului kita, mereka wafat dalam keadaan Islam dan iman, maka moga-moga mereka juga masuk doa ini dan moga-moga juga Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa-dosa mereka. Cuma dalam ayat ini adanya adab. Apa adabnya? Dimulai mohon doa keampunan atas dosa kita. Baru dah dosa orang-orang yang terdahulu. Bukan dimulai dengan dosa orang-orang yang terdahulu agar belajar adab. Mengapa agaknya? Itulah mungkin orang yang terdahulu tidak melakukan dosa seperti mana yang kita lakukan hari ini. Itu. Jadi didahulukan dulu dua orang yang berdoa itu. Didahulukan buat mereka itu berbanding daripada doakan untuk orang yang mendahului kita dulu. Kita dulu yang mula-mula untuk kita, barulah setelahnya mereka. Dan ini adab kata ulama yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, kepada orang-orang yang bukan muhajirin, bukan ansar, sampai hari kiamat. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Dan janganlah kamu, ya Allah, janganlah engkau menjadikan hati-hati kami ghillan. Ada cemburu, ada tak suka, ada hasad, ada dengki lilladzina amanu, kepada orang-orang yang beriman. Ini kata ulama umum. Apa maksud umum? Para sahabat Rasulullah SAW juga berdoa agar mereka tidak cemburu terhadap orang beriman setelah mereka. Orang beriman setelah para sahabat tidak cemburu bila kedudukan derajatnya para sahabat Rasulullah yang mendahului mereka. Jadi maksudnya sesama orang yang beriman tidak ada yang ghillan, cemburu, hasad dengki. Disebabkan Rasulullah SAW pernah bersabda, tidak akan berlaku di hari, tidak akan berlaku di akhir zaman, kata Rasulullah, melainkan orang-orang yang terkemudian melaknati orang-orang yang terdahulu. Apa maksudnya di sini? Seperti mana contoh dalam kajian umat Islam hari ini, ada beberapa golongan yang mencela para sahabat Rasulullah. Dalam ayat ini kata ulama, jadi mendoakan keampunan, kebaikan kepada para sahabat Rasulullah kerana mereka beriman.
Tetapi ada sebahagian yang akidah yang mana pula mereka melaknatnya sebagian orang beriman daripada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana contohnya Syiah Rafidhah. Sehingga sebagai ulama kata kalau dilihat Syiah Rafidhah dengan di hadis kitab, bagus lagi hadis kitab. Mengapa agaknya? Mereka pernah ditanya kepada orang Yahudi, siapa orang yang terbaik di antara kamu? Lalu mereka bilang, sahabat-sahabat Musa yang seperjuangan dengan Nabi Musa. Itu adalah sahabat Nabi Musa. Orang tanya buah-buah Nasrani, siapa umat yang terbaik di antara kamu? Sahabat-sahabat Isa Al-Hawariyun, bukan kami. Jawapan itu betul. Tanya pula kepada Syiahnya Rafidhah, tapi soalannya lain. Siapa orang yang paling buruk di antara umat Islam? Itu Umar, itu Abu Bakar, itu Uthman, itu tak punya orang itu. Cuma dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu jawabnya Syiah Rafidhah. Jadi apa maksudnya? Lagi buruknya mereka, kerana mereka itu dalam ayat ini Allah perintah untuk mendoakan kebaikan, keampunan kepada para sahabat kerana mereka mukmin. Allah menyebut sabaku bil iman. Iman di sini iman hakiki. Syiah Rafidhah pula melaknat. Sehingga katanya Ali bin Husain bin Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Datang seseorang lalu dia bertanya, itu Umar radhiyallahu anhu ke? Dia sahabat Nabi ke? Dia tanya begitu. Lalu Husain bin Ali ini cicit Rasul. Husain bin Ali bin Husain. Ali bin Husain bin Ali. Jadi Husain itu cucu, Ali bin Husain ini pula cicit Rasulullah. Rasulullah. Jadi ditanya, adakah kamu muhajirin? Bukan, saya tak zaman Rasulullah. Kamu Ansar? Tidak sezaman dengan Rasul, maka aku bukan penduduk Madinah, bukan Ansar. Kalau begitu kamu penduduk Madinah tapi bukan Ansar. Bukan juga. Lalu kamu siapa? Orang kemudian. Kamu termasuk tak? Yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kalau kamu tak termasuk, kamu kafir. Kerana apa? Allah perintah kita masuk semua dalam ayat ini. Bila semua umat Islam masuk dalam ayat ini, maka semua mendoakan para sahabat Rasulullah dan tidak melaknatnya. Sedangkan sebagian di antara kamu mencelanya Utsman, mencelanya akan Umar dan juga Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhum ajma'in. Sedangkan ayat ini Allah perintah mendoakan sebab mereka semua beriman. Kamu pun mencelanya. Ini menunjukkan kamu ke Islam. Itu yang difatwakan oleh Imam yang Malik, barang siapa mencelanya para sahabat Rasulullah, dia bukan Islam. Dia bukan Islam. Kerana ayat ini jelas, ini para sahabat Rasulullah yang beriman di Islam. Orang ini mencela orang yang Allah Subhanahu wa taala menyatakan ini semua orang beriman. Menyalahi firman Allah Subhanahu wa taala. Rabbana innaka ra'ufur rahim, wahai Tuhan kami, Engkau lah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Ini menunjukkan bahawa keampunan itu melalui wasilahnya Allah Subhanahu wa taala yang maha pengampun lagi maha menyayangi. Wallahu taala alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.